Sudah pasti. Tunggu. Abang tolong, Pak. Gila. Mana di mana? Ya, Pak tolong. Ya, betulan. Ya, betulan. Abang tebal. Mantan pergi balik-balik. Lima ringgit. Hah? Nanti kau sama cepat. Kalau lambat. Dia perwasta, bantuan ya. Anda begini loh. Emang boleh Hah? Tiba-tiba dia di sini? Tiba-tiba dia di sini kak tadi? Iya. Dari itu. Belum lagi, Dek. Ini ujung masak nih, Dek. Mau lakukan kan, Kak? Hah? Maci bawang pun surrender tengok. Cantik-cantik deh. Pas-pas ini deh. Cantik deh, biar dia mantap. Sekedar. Mantap. Biar aku kering kak. Ya, bantuan.
$8. Bichomi. Panas-panas. Yan sa tabalik bang dede begini dyan. Yung mira ito dito. Jauh sana dari tangga. Yumi octopus. Tara. Ini ada tempatnya. Oh, you got very good. Take picture only.120克20块，你150克25块。来，买下去。啊，来120克就够了啊。好久了喂。Kalau oras sa kanan, ang kakyat kasi niya sa kakao, tapos puputukan. Satu jam. Satu. After 60 grams, 你们能不能搞定啊？我太有味道。我买那个最小的Satu aku lupa dalam. Bang, dalam aku lupa.